Bertemu kembali. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail bersama suaminya Ketua Umum PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim berkunjung ke Kelantan. Datuk Seri Dr. Wan Azizah tiba di Istana Mahkota Kubang Kerian, Kota Baru pukul 10 malam sejurus tiba di lapangan terbang Sultan Ismail Petra, Pengkalan Cepah. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menghadap pemangku Raja Kelantan Tengku Dr. Mohd Faiz Petra dan bondanya Tengku Anis Tengku Abdul Hamid. Pertemuan tertutup itu berlangsung kira-kira 2 jam sebelum dilihat beredar dari perkarangan istana pukul 12.30 malam. Terdahulu Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang juga Presiden PKR tiba di lapangan terbang Sultan Ismail Petra kira-kira pukul 9.35 minit malam bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Turut menyambut mereka pengarah komunikasi PKR Kelantan Sukirman Mustafa. Ia adalah lawatan sulung Datuk Seri Dr. Wan Azizah ke Kelantan selepas mengangkat sumpah sebagai timbalan Perdana Menteri pada Isnin lalu.